pada 28 Julai 2020, Perbadanan Kemajuan Filem Nasional Malaysia (FINAS) telah melancarkan Pelan Langkah Segera Ekonomi Industri Kreatif di Dewan Tehusin Oon PWTC hari ini bagi membantu memperkasakan semula industri kreatif yang terjejas akibat impak wabak pandemik COVID-19. Okey, hari ini alhamdulillah pelan pelaksana pelan langkah segera ekonomi industri kreatif kita dilancar oleh YB Menteri. Sebenarnya perancangan ini dah dibuat daripada seawal post COVID, di mana apabila saya mula-mula menjawat jawatan FINAS saya telah dipanggil oleh Menteri, dan inilah satu benda perkara Menteri minta untuk kita percepatkan kerana kita lihat kenapa terkesannya anak-anak industri di luar sana. Pelaksana terbahagi kepada 5 objektif utama, iaitu menjana semula industri kreatif untuk jangka masa pendek, membantu stesen televisyen menjana keuntungan melalui iklan, mewujudkan peluang pekerjaan dalam masa yang singkat, mewujudkan peluang pekerjaan kepada industri sokongan seperti penerbitan kandungan kreatif atau belakang tabir seperti catering, sewaan dan peralatan, dan kelima, mempenyakatkan memperbanyakkan pemilikan hak cipta kandungan dalam kalangan penerbit. Jadi alhamdulillah saya masuk pun bulan 6, sekarang hujung bulan 7 dah dilancarkan. Saya satu kelegaan kerana bagi saya tidak guna kalau kita nak merancang benda-benda yang bombastik tapi hakikatnya kat bawah sana orang tak ada kerja. So kita ekonomi industri kreatif kita kena dapatkan balik, kita kena mantapkan balik supaya barulah kita boleh fikir benda-benda yang lain untuk bergerak, kan? So macam saya katalah, ini adalah satu inisiatif FINAS kerana kita tak boleh lihat daripada sebelum-sebelum ni, kita kena lihat daripada isu pandemik, kan? Jadi pandemik ini memberi kesan pada semua orang. So at least FINAS juga mengamalkan peranan untuk memberi ruang pekerjaan dan peluang-peluang kepada anak-anak industri di luar sana supaya adik-adik, abang-abang, kakak-kakak kat luar sana, pelakon, pekerja filem, even orang catering yang supply tu, yang sewa rumah, semua akan dapat hasil dia punya impact daripada situ. Kalau macam sebelum ni kan kita ada PKP, ya, dia sangat terkesan kepada industri kreatif. Jadi pada masa tu bagaimana orang kata industri kreatif punya cara-cara untuk mengatasi lah pada waktu itu? Okey, waktu itu saya belum dilantik jadi CEO. Jadi saya kalau nak cakap pun di luar bidang kuasa saya lah. Cuma saya kata alhamdulillah bila saya dilantik CEO, lepas itu dah PKPP. Dan ketika itu juga first task kita ketika itu pun lah nak kejar untuk dapat SOP penggambaran, kerana PKP memang tak ada. Kalau ikut cerita teori, sebab saya pun terlibat terkesan ketika itu, maknanya bila kita tidak ada income, tidak ada apa, duduk di rumah selama 2 bulan, memang kita sendiri terkesan. Dia teori dia very simple, kan? Most of them are freelancer yang mana mengharapkan gaji based on contract. Ada projek adalah, tak ada projek tak ada gaji, bukan gaji tetap. Penggambaran tak dibenarkan. Itu saja dah memberi dah beri jawapan bahawa betapa terkesannya mereka. Ni setengah sekadar pandangan. FINAS kan, macam sekarang ni orang dah takut tau nak pergi tengok wayang. Jadi macam mana agak-agaknya untuk filem, macam pandangan lah macam mana untuk filem? Okey. Kalau ikut you tengok antara inisiatif awal kita, apabila SOP penggambaran kita dapat, kita sendiri, YB Menteri sendiri turun ke Pawagam nak memantau ketika itu. Dan jadi kita melihat bahawa kita on finance, kita yakin bahawa menonton Pawagam itu selamat, safe, pasal kita dah tengok dia punya SOP, everything semua. Tapi keyakinan penonton itu di luar bidang kuasa kita lah. Tapi antara dia ada dua skop di sini. Satu antara finance dengan Pawagam itu sendiri. Apa inisiatif kita nak buat? Maknanya kita pun ada inisiatif yang di mana kita nak bantu juga Pawagam. Itu antara kita. Satu lagi, di mana peranan FINAS dalam nak membantu Pawagam untuk mendapatkan keyakinan penonton di luar sana untuk menonton wayang. So that's part kita dah buat, di mana kita pastikan sanitizing dia, SOP dia ikut. Dan in fact, bukan saja FINAS, kita kerjasama dengan MKN dan juga MOH, Minister of Health. So kita pun ada perbincangan Pawagam, FINAS, MOH dengan MKN untuk kita pastikan bahawa segala itu kita rasa kita yakin bahawa ia selamat. Dan kita kena start to marketkan benda tu, bagi tahu, creating awareness. Sebab tu kita banyak buat video campaign ke Pawagam, everything semua. In term of antara Pawagam punya bleeding atau Pawagam yang terkesan untuk insentif dia dengan FINAS, itu
fasa lain. Ada dana atau grant, itu kita akan announce kelak nanti. Okay. Boleh bagi pendapat sikit mengenai isu pelesenan yang mengenai kata kena bayar RM50,000 tu. Okay, boleh bagi pendapat ataupun penjelasan sikit. Okay, saya macam ni. Ada betulnya, ada silapnya. Okay, betulnya memang RM50,000 tu angka yang diperlukan. Tapi bukanlah kata you nak kena ada lesen, nak kena bayar RM50,000. Sengaja ingat macam tu. Sebenarnya RM50,000 adalah syarikat yang nak memohon lesen haruslah mempunyai modal berbayar sebanyak RM50,000. So setengah orang betul, saya kena ada RM50,000 boleh masuk syarikat, boleh ada syarikat, boleh syarikat, boleh lesen. Okay. Tetapi itu kita kena tengok kenapa kita buat begitu, kerana itu adalah fasa-fasa yang lebih profesional lah. Mana untuk mereka-mereka yang dapat penerbitan pada TV dan films, kerana dengan ada lesen itu mereka akan dapatlah peluang untuk apa ni, apply untuk kita punya dana, dana-dana yang dekat finance. Sebab dia macam ni, there is more professionals lah. Mana-mana you pergi pun, mana-mana agencies pun, kebanyakannya kalau you pergi untuk you apply apa-apa apa ni project dengan diorang, mesti diorang akan lihat daripada kekuatan sebuah syarikat, sama ada lesen berbayar dia RM50,000, RM2,000, $2 company ke orang kata kan, ataupun RM100,000. Ada yang setengah tu kena RM500,000 modal berbayar. So benda tu adalah trend mengikut keperluan ketika itu. Tetapi isu dekat sini yang kita lihatlah isu tentang anak-anak muda, adik-adik kita kat luar sana yang YouTuber, yang buat home video, yang buat apa ni video-video pendek sendiri kan. So itu sebenarnya tak tertakluk kepada itu, kepada syarat itu, sebab kita pun faham bahawa mereka adalah platform awal, platform asas, platform main YouTube, social media, sometimes platform asas. Walaupun dia menjana pendapatan, tapi di finance kita merasa kita platform asas. Tetapi apabila mereka nak menjadi professional filmmaker, kerana dia ada berapa-berapa grant yang mungkin mencecah jutaan ringgit yang mereka boleh apply, so kita kena pastikan bahawa they have a proper company. Kerana kita kena ingat dalam undang-undang syarikat dia ada lain, sebab kita pun harus bertanggungjawab apabila diorang ada income, supaya finance juga harus mainkan peranan bahawa mereka become seorang yang kata seorang pembayar teks yang not to say berkaliber, bertanggungjawab. Sebab di situ juga kita boleh lihat bahawa diorang kena buat proper accounting, kena ada proper legal kat situ, and then nanti diorang kena declare diorang punya pendapatan, diorang kena bayar tax, corporate tax, and then dia ada income tax. So, jadi dia lebih sistematik apabila ada syarikat. Kalau kata dengan enterprise atau video ni, dia okey, tetapi dia bukanlah satu yang orang kata professional lah, not professional. So, jadi mungkin untuk pemantauan daripada sudut audit, sebab dia tak require, for enterprise dia tak require untuk audit ke, untuk ada financial statements, everything semua kan. So jadi these are the things yang sometimes kita kena look beyond kenapa benda tu diwujud, bukan untuk membebankan, sebab kita ada satu adalah insentif yang kita nak offer, kedua adalah pemantauan yang kita boleh pastikan bahawa apabila mereka buat keuntungan ataupun mereka berjaya, sekurang-kurangnya imbuhan pergi kerajaan balik. Ada corporate tax lah, kita bayar income tax kan, company tax kita bayar kan, dan barulah diorang boleh dapat benefit-benefit itu kan. Tapi untuk suka-suka for a start, that's why kita menganggapkan benda tu platform permulaan, cube ke di mana, profil permulaan. Tak apa, kita pun tak pernah. In fact, kita bagi dana lagi, dana mikro pada mereka untuk mereka menggalak, kerana kita pentingkan content mereka itu. Not so much about this apa ni technicality of that. Satu hari mereka orang dah bersedia, orang boleh datang kat finance. Kita tak ada masalah. Okey, okey, cakap pasal geran atau dana, boleh beritahu tak macam mana cara kepada mereka nak dapatkan geran? Oh, semua tu transparent dekat website kita dah. Kita ada website, kita ada Facebook, kita ada apa ni Instagram. You boleh tengoklah. Tu info at finance, finance Malaysia, finance Malaysia Instagram, Twitter ada semua ada kan. Okay. So, worst case sekarang kalau tak ada datang ke finance ya. Kita ada counter yang mana yang kita boleh bantu mereka, tak ada isu. Untuk YouTube Media, untuk pengembangan tertinggi Ahmad Iham sendiri. Okey, sekarang okey jadi CEO Finas lagi, selain tu ada pelakon lagi ke ataupun pengarahan ke? Saya kena lepaskan semua itu untuk saya menjawab jawatan ini selama 2 tahun. Okay. Itu adalah salah satu syarat di mana saya kena lepaskan saya punya segala kepentingan saya kan, daripada syarikat, daripada peribadi saya, untuk saya meneraju supaya saya ini satu tanggungjawab dan juga ini satu dia kerja pos yang tetap. Okay. Alright. Okay. Terima kasih.